Okay, Assalamualaikum guys. Okay, actually hari ni sekejap. Okay, Assalamualaikum guys. Hari ni saya nak buat unboxing. Ada dua barang saya beli tadi dekat Shopee. Yang pertama RAM. Saya nak upgrade RAM laptop saya. Sekarang ni saya guna 4GB. So sekarang saya nak upgrade ke 8GB. Okey, barang yang kedua, saya beli SSD, hard disk. Actually dah lama dah ramai orang pakai SSD. Saya baru nak pakai. Sebab saya punya hard disk yang lama ni pun dah berbunyi. So apa kata kita tukar SSD, kita tengok kelajuan dia macam mana. So dia punya space dia, capacity dia 512GB. Saya beli di Shopee. Okey, jom kita tengok unboxing. Okey, ini meja saya agak berselerak sikit. Jom kita koyakkan barang ni. Okey, ini hard disk dia. Ini RAM dia. Jom kita buka dulu. Alright guys, ini RAM dia 8GB. Tak sure korang nampak ke tak. Ok, kita buka satu lagi barang. Ok, kita buka hard disk SSD ya. Oh, packaging ni banyak cantik juga. Wah, ada bubble. Okay, ini ada receipt. Okay guys, ini barang yang saya beli. 512GB. Brand, saya memilih brand Silicon Power 2.5 SATA 3 Solid State Drive ACE A55 model 512GB. Ok, sekarang saya nak pasang RAM dengan SSD. Jom kita tengok. Okey, ini laptop saya. Okey, bila korang nak buka korang kena ada sekejap korang kena ada screwdriver. Macam laptop saya perlu ada benda lain untuk congkil dia keluar. Congkil bila dia dah buka skru, kena congkil keluar. So ini so far ini dua benda je korang kena ada untuk buka laptop. Ok, jom. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 skru korang kena buka.
make sure bila korang nak buka, korang kena cari screwdriver yang ada magnet depan ni. So bila korang dah unscrew dia, so dia akan melekat macam ni. So ada lagi satu kat sini, tapi yang ni aku tak pakai sebab dia ni screw dah rosak. Ok, semua dah buka. So sekarang ni kita guna benda ni untuk congkil dia keluar. Ok, saya lupa nak beritahu, saya menggunakan laptop Dell Vostro 5470, Dell Vostro 5470. Ni laptop lama, tak silap saya tahun 2015, tak silap saya. Ok, kita buka, kita letak kat tepi. Ok, ini dia. Ok, first thing, kita kena cabut dia punya bateri dia dulu. Okay. So korang keluarkan. Ada lagi satu. Agak susah juga nak cabut. Oh, ok. Alright, kita letakkan tepi dulu. So kita cabut hard disk. Ok, kita unscrew dia punya bracket dia. Kita keluarkan. Ok, top. So ni kita letakkan tepi dulu. Kita ambil kita punya hard disk SSD. Wah, terbaik. Macam mana nak buka ni? Penting lah. Okay, kita buat tepi. Alright.
disk dia memang lah. So kita pasang dia terbalik macam ni, kita masukkan dia. Okey, 6, kita skrukan balik. Ringan dia. Sorry. Dia punya SSD dia ringan. Okay, now kita plug in dia balik ke tempat asal dia. Okay. Right. Okay. Now kita pasang balik bateri. Ke tempat asal dia balik. Masukkan balik dia punya ni. Okay, kita cabut RAM. Ini RAM lama. Okay, ini RAM baru. Oh, Korea 8GB. Okay, pasang. Okay, siap. Okay, talk team. Everything is on. Is on order. Okay, kita pasang balik ni. Okay, bila kita nak pasang, kita rapatkan dia balik. Sampai dia ada bunyi-bunyi. Terbaik. Okay, siap. Few inches later. Okay guys, sekarang ni saya tengah install Windows. Everything is okay, berjalan dengan lancar. Okay, so okay, itu sajalah untuk pada malam ini ya. Okay, semoga kita berjumpa lagi nanti. Selamat malam. Assalamualaikum.